Wah, assalamualaikum, tabah. Waalaikumsalam, Encik Jago Nampak handsome hari ini. Eh? Masya Allah, handsome itu mungkin untuk kita dapat keyakinan. Yeah. Handsome betul. itu untuk kita dapatkan satu vibe yang yang terbaik untuk diri kita Betul, Jago. Eh? Okey, betul betul. Ani ha, nak tanya tabah. Ya, silakan. Sepanjang hidup tabah pernah tak tabah mengalami kesedihan sampai menyebabkan tabah rasa tabah menyalahkan diri sendiri. Oh, kalau nak memperkatakan tentang sedih ni cikgu. Banyak. banyak. Sedih ni lebih banyak berbanding gembira. Oh. Tetapi sedih tu jugaklah yang yang membawa kita move on lebih banyak dalam hidup hmm. kita. Betul ke cikgu? Ha, betul, salah betul, ke itu. kita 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 sedih dalam hidup kita? Oh tak salah. Cuma nak bagi tahulah. Ya. Sebenarnya saya tanya ni ya. dia ada kaitan dengan isu perbincangan kita selepas ni. Oh ya tak hmm. ya. Hari ni kita nak bincangkan tentang Uh, modul yang dinamakan sebagai pentafsiran psikometrik ya betul dan eh uh, trap personaliti adalah antara kupasan ya betul yang akan kita bincang pada hari ini hmm. menarik ya. tentang kritik diri ya kritik tak diri apa. sebelum kita pergi lebih jauh ya. bersama dengan guru kita pada hari ini elok juga kalau kita tengok dulu profil guru agak menarik untuk kita perhalusi silakan baik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Uh, Murid-murid di rumah, beri dengan ibu bapa dan sesiapa saja yang menonton kita pada hari ini. Baik, untuk hari ini, slot kita seperti biasa, uh, pentafsiran psikometrik kita akan melihat satu lagi uh, cabang yang sangat menarik, khususnya tentang diri kita yang berkaitan dengan kehidupan kita dan sebagainya, kritik diri, yaitu uh, bagaimana kita nak uh, inventory kita punya trait personality. Tetapi bukan saya yang akan menghuraikan perkara itu. kadang kadang mungkin kita terlepas pandang, mungkin murid-murid. Uh, tetan tanya kenapa saya seorang pendiam kenapa saya seorang yang seorang yang sangat ceria ha, kalau kita tidak melakukan trait personality melalui psychometric punya sistem kebarangkalian kita tidak tahu di manakah kedudukan kita dan ibu bapa khususnya perlu mengambil ini secara lebih mendalam untuk mengetahui kecerdasan, kemampuan, tingkah laku anak-anak kita. Ah, ha? nak khususnya murid-murid. Okey, dah sedia belum? Baik. Saya bersama dengan Cikgu Hasol Aisyah Muhammad yang juga merupakan guru bimbingan dan kaunseling daripada SMK Engku Husin Semenyih Selangor. Alhamdulillah. Apa kabar ya. cikgu? Alhamdulillah baik pagi ini. Baik, saya nampak sangat sangat segar ya. Yeah. Eh. Sangat yeah. uh, sebagai guru bimbingan dan kaunseling banyak ke kes-kes yang yang di yang selalu dikendalikan di sekolah? Sangat banyak, sangat banyak ha. cikgu ya. semuanya dia akan ada mengikut kategorinya lah. Okey, ha. baik. Cikgu kita tidak saja berdua di studio ni, kita juga bersama dengan Cikgu Suhaili Abdul Ghani. Apa khabar Cikgu? Lama kita tak jumpa ya. Sihat Cikgu ya? Ha, Cikgu uh, Suhaili Abdul Ghani merupakan juru bahasa syarat kita daripada Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Jalan Batu, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Terima kasih Cikgu Suhaili lah yang telah mengajar bahasa isyarat. Tabah letak di hati. <laughs> nampak? Jadi anda juga kalau ada bahasa bahasa syarat boleh gunakan di media sosial umpamanya yeah. untuk kita membantu rakan-rakan uh, kita, murid-murid kita dalam uh, ataupun aliran sekolah pendidikan khas. Okey, cikgu kalau yeah. kita memperkatakan tentang psikometrik kita kemungkinan sudah diberitahu beberapa kali, mm -hmm. satu alat untuk mengukur kecerdasan, yeah, tingkah laku dan sebagainya. Tetapi apakah yang dimaksudkan dengan kritik diri? Saya kritik pun agak diri. keliru dekat cerita yeah, baik cita. Kita akan bincangkan berkaitan dengan yeah. satu instrumen uh, konstrukt bertajuk kritik diri. Okey, okey, baik. Mm. So kita terus pergi kepada maksudnya. Okey, untuk menerangkan maksud kritik diri, kita rujuk kepada sumber Dewan Bahasa dan Pustaka edisi 4. Kritik itu bermaksud ulasan atau kata-kata tentang keburukan atau kelemahan. Hmm. Dan seterusnya kita tengok kalau dari lembaga periksaan pula kritik diri bermaksud individu yang tidak stabil dari aspek emosi dan psikologi dan beranggapan orang lain lebih baik daripada uh, beliau. beliau. Ha. Jadi kritik diri ini ada dua jenis. Pertama ialah keluaran mm -hmm. Yang mana dia suka membandingkan diri dia dengan orang lain okay. Ataupun dia lebih terpengaruh dengan kata-kata orang lain mm -hmm. dan Yang keduanya adalah kritik diri dalaman Ini okay. yang bahaya Baik. Sebab dia anggap diri dia ni tak, tak berguna mm. Dia tak boleh Lemah tidak ya, berkeyakinan ya, Tidak mempunyai kita katakan Keyakinan yang tinggi ha. untuk berdepan dengan orang ha. ramai ya, dan betul. sebagainya mm -hmm. Jadi uh, kita uh, Nak melihat bagaimana uh, Kriteria ini dinilai dalam ITP Okey okay. so Uh, kalau kita tengok ITP ini untuk kritik diri dia ada 10 item okay. yang dinilai dan contoh item tu adalah sering membuat pilihan yang salah. Okey. Ah uh, so jawapannya ya atau tidak. Jadi daripada jawapan yang dijawab oleh para pelajar, kita akan kategorikan mengikut tiga kategori. Yang pertama adalah kategori uh, rendah okay. yang mendapat markah antara 1 hingga 30% okay. yang mana individu ini dia sangat yakin pada diri sendiri tetapi dia ada negatifnya. Dia ada kemungkinan besar dia menjadi cenderung anggap diri dia selalu betul, orang lain salah. Okay. Itu yang rendah. Yang keduanya ialah yang sederhana. Yang mendapat markah antara 40 hingga 60%. Okay. yang ini muridnya adalah stabil dari segi emosi dan psikologinya. Hmm. Mereka juga suka muasabah diri, kenal pasti kekuatan dan kelemahan dan sangat suka untuk tingkatkan kemajuan diri. Dan yang terakhirnya, uh, yang mempunyai kritik diri tinggi yang mempunyai markah 70 hingga 99%, murid ini dia sangat rendah diri, dia bimbang, rasa bersalah, resah, cemas terhadap pelakuan diri dia. Okay. So, murid ini dia sebenarnya sangat berkeperluan tinggi untuk jumpa guru kaunseling dan mendapat bantuan daripada yeah, yeah. guru kaunseling. Okey baik uh, kalau kita lihat daripada elemen-elemen uh, atau komponen yang Cikgu Aswad ceritakan tadi, yeah. sering kali juga lah kan, sering kali juga saya bertemu dengan ibu bapa yang mengalami masalah begini. Yeah, Contoh kita ambilnya, eh. uh, ada juga permasalahan yang cerita tentang seorang anak yang apabila balik daripada sekolah kerap uh, berada di dalam bilik sehinggalah. Yeah, Uh, berjam-jam lamanya. Yeah, Jadi ini juga menimbulkan keresahan dan kebimbangan sebenarnya di mm. di kalangan ibu bapa. Jadi katakanlah uh, dalam konteks yang sebegini uh, cikgu asal, apakah ini ada kaitan dengan persekitaran, environment, uh, yeah. culture di dalam rumah? Adakah ini juga sebenarnya perlu diperbaiki, dipertingkatkan oleh ibu bapa khususnya untuk membantu murid-murid uh, untuk mendapat satu environment yang yang lebih baik dalam usaha untuk mereka keluar daripada konteks isu dalaman dan luaran tadi. Ya. Yeah. Okey, kritik diri ni uh, bersendirian itu adalah salah satu daripada tanda-tanda uh, yeah. yang mana kita mm -hmm. akan bincangkan pada segmen-segmen seterusnya -segmen oh, selepas okay. ini. Baik. Termasuk Baik. juga dengan peranan-peranan ibu bapa yeah. yang kita boleh cumanya kita nak cakap di sini, kritik diri ni adalah tujuan utama kita buat inventory ini adalah untuk kita lihat sejauh mana seseorang murid itu dia mampu mengawal uh, perasaan menyalahkan okay. diri sendiri mm -hmm. terhadap mm -hmm. apa yang dia lakukan. Mm -hmm. ha, itu yang sangat penting supaya di akhir rancangan nanti Murid akan tahu, oh rupanya kritik diri ini sangat penting untuk difahami oleh setiap okay. individu. Baik, baik. Itu juga baik. Secara peribadi, murid-murid, uh, ibu bapa di rumah, saya juga pernah mengalami yeah. uh, perasaan kritik diri. Saya menyalahkan diri saya bukan sehari dua, malah berminggu-minggu. Jadi, saya rasa ini adalah satu... Uh, perbincangan ini sangat menarik Jadi jangan ke mana, -mana Ibu bapa khususnya Terus berada Menemani anak-anak di rumah Murid-murid khususnya Yang bersama dengan Cikgu Asul dan saya Juga Cikgu Suhaili Kita akan kembali lagi Dalam uh, inventory Threat Personality yeah. Kritik diri Apakah sebenarnya uh, Kritik diri Dan bagaimana kita nak keluar Daripada zone Yang kita sentiasa Menyalahkan diri kita Jangan ke mana-mana Kembali lagi uh, di TV berehat sekejap Janji ya Terus bersama dengan kami Banyak roll ke? Kan? Allah, oh, banyaknya. Tak tahulah lah, cakap apa. Kakak abang aku semua pandai-pandai. Sampai aku je. Hai, teruk ah. Aish, lah. Janganlah. Kau kan positif lah. Kau boleh. Aku rasa dah tak sekolah tau. No? Nak kerja terus. Aish. Biar aku bantu kau. Jom kita try tanya Encik Bukal Sli. Mana tahu dia boleh bantu? Encik Bukal Sli. Boleh Kita pergi. Jom. Baik, uh, situasi yang agak uh, kita katakan nampak simple tetapi ianya memberi impak yang besar. Kalau kita lihat daripada uh, ulasan yang keluar daripada murid berkenaan sehingga nak mengambil keputusan untuk meninggalkan sekolah. Ini sesuatu perkara yang perlu anda sebagai ibu bapa dan murid-murid memahami sedalamnya dan bertemu dengan guru bimbingan kerjaya dan kaunseling. Bukan sebenarnya kita mempunyai masalah uh, yang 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 kita kena lihat apakah yang perlu dilakukan. Itu tujuannya a uh, inventory uh, psychometric ini dilakukan untuk melihat apakah solusi-solusi yang boleh anda lakukan untuk keluar daripada zon tadi. Jadi cikgu Ashraf, ya. uh, agak menarik juga uh, lakonan tadi. Kita nampak macam dia simple tetapi sebenarnya impaknya besar kepada murid yang menghadapi masalah berkenaan. Ya betul cik Tambah. Uh, sebab situasi sebegini sebenarnya situasi biasa berlaku dalam kalangan murid sekolah. Hmm. That's why sangat penting kita kena ada data berkenaan dengan kritik diri okay. yang mana data-data uh, ini kita boleh gunakan untuk membantu Murid, murid sebegini. Baik, baik. baik. Ha, jadi mm -hmm. untuk kita lebih memahami uh, uh, tentang individu kritik diri ini, mm -hmm. so kita tengok kepada ciri-ciri individu kritik diri. Oh, right. mm -hmm. Ah ha, ciri-ciri individu kritik diri yang pertama, uh, kalau individu kritik diri yang kategori rendah tadi, ikut markah yang kita bincangkan sebentar tadi kan. Mm -hmm. So individu sebegini ialah seorang yang sangat yakin diri. Dia sangat yakin dengan diri dia apa keputusan yang dia buat. Okay. Dan dia seorang yang mampu membuat keputusan sendiri. Nah, okay. keputusan dia buat tu dia yakin ini adalah yang terbaik untuk dia. Okay. Dan yang seterusnya yang ketiga individu ini dia kurang membuat rujukan sebabnya dia rasa apa yang dia buat itu sangat betul. Okay. Jadi uh, cuma dia ada satu masalah dia kemungkinan besar dia akan ada konflik pendapat dengan orang lain hmm. sebab uh, mereka ataupun murid yang mempunyai kritik diri rendah ni okay. mereka sangat percaya yang mereka itu betul orang lain salah. Okey okay, so kita tengok kepada ciri individu kritik diri sederhana. Okay, kalau yang sederhana ni yang pertama murid yang mempunyai kritik diri sederhana ni dia selalu mempunyai alternatif terhadap tindakan yang dia buat. Hmm. So setiap langkah yang dia buat tu dia bukan ada satu saja okay. dia kena ada alternatif kedua dan ketiga. Kalau satu tak berjaya dia akan buat yang kedua. Hmm. Dua tak berjaya dia akan buat ketiga. Okey. Okay, yang kedua murid kriti tinggi uh, kritik diri sederhana ni dia mampu kawal emosi dia. Ah ha, ni yang bagus. Maknanya walaupun dia salah dia tak akan efek mesti dia. Dia kata tak apa. Kita boleh cuba lagi. Mm. Yang ketiga, dia suka membuat rujukan. Untuk meyakinkan diri dia apa yang dia buat itu adalah betul, maka dia akan senti sentiasa buat rujukan. Okay. Bertanya guru, bertanya guru kaunseling, bertanya ibu bapa baru mereka akan buat. Okay. Dan yang terakhir yang sangat penting mereka tidak mudah putus asa. Okay. Walaupun okay. tidak berjaya dengan apa yang dia lakukan, tetapi dia akan tetap buat cuba-cuba dan cuba. Oh, okay. Itu yang ciri apa? Ciri yang sederhanalah. Okey, oh, kita tengok okay. pula ciri-ciri individu kritik diri yang tinggi. Ah ha, ini yang kita bimbang sebenarnya. Ini yang sebenarnya kita perlu fokuskan hmm. ah sebagai ibu bapa, sebagai okay. guru, sebagai guru kaunseling, even sebagai murid itu sendiri bila dia faham. Okey? Ah yang pertama, kritik diri tinggi uh, dia sering rasa rendah diri. Okay, ha, dia rasa dia macam tak bagus je. Ha, sentiasa down murung eh murung. biasanya duduk bersendirian ha, dan senyap dia, hmm. ha, ah tu mereka sering merasa bimbang bila nak buat sesuatu dia dia akan terfikir betul ke tak ni boleh ke tak buat ni okay. kalau aku buat kalau tak percaya, macam mana ah ha, mereka sentiasa rasa bimbang dalam diri okey yang ketiga suka berseorangan okay. ha, macam yang kita bincang tadi kan suka duduk dalam bilik seorang-seorang itu hmm. antara ciri-cirilah tu yeah. kalau katakan murid itu belum uh, ambil ujian ITP tetapi kalau kita tengok ada ciri-ciri sebegini, so ada kemungkinan uh, dia adalah dalam kategori murid kritik diri tinggi. Okey. Okey, yang seterusnya takut mencuba. Uh, sebab dia takut rasa salah. Mm -hmm. Dia takut rasa salah menyebabkan dia takut nak cuba. Yeah. Kalau dalam kelas tu bila cikgu tanya, eh awaklah jawab, awaklah jawab. Saya tak naklah. Ah. Uh, ini dan, selalulah kita ah, dapat selalu lihat dalam kalangan di sekolah kita yang ha. mm -hmm. betul. seterusnya dia mudah putus asa. Mm -hmm. ha. sekali dia buat salah, ah ha. dia dah terus dah, ah inilah ini yang tak nak buat ni, salah. Yeah. Lah. Yeah. Ha, lepas itu, ha, seterusnya, suka berahsia. Ha, sebab dia tak nak orang nampak kelemahan diri dia. Ya. Ha, jadi, dia nak berahsia. Semua benda dia nak berahsia. Dan yang terakhirnya, dia suka mengeluh. Hmm. Alah, apa nak jadi ini dengan diri aku ni? Ini susah, itu ini, susah, ini tak betul, tak betul. Tengok, ya? Kenapalah aku jadi macam ya, ni? Kenapa ya. apa aku buat semuanya salah? Ha, itu yang bahaya. So, seterusnya, kita akan tengok kepada kesan. Ha, kritik diri ini dia ada kesan kepada kehidupan seharian kita. Okey, okay, kesan yang pertama kita tengok adalah kesan kepada mental. Okey, so menyebabkan fikiran selalu negatif terhadap diri dan juga orang lain. Okay. Ha, mental dia selalu tertekan. Yang kedua, kalau kita tengok dia memberi kesan kepada fizikal. Bila orang tu sentiasa berada dalam keadaan kecewa, sedih, dia akan menyebabkan mungkin selera makan dia berubah. Terlebih makan atau terkurang makan. Ah ha, fizikal dia juga akan nampak lesu. Penampilan juga pakai bajunya tak kemas, kan? Hmm. Yang seterusnya, kesan kepada cara hidup. Ah ha, inilah macam kita cakap tadi, dia suka duduk seorang-seorang tak? Yeah. tak suka. Dia sukar untuk bergaul dengan masyarakat. So su sukar bergaul dengan kawan-kawan, dia suka dia sukar untuk buat kawan. Ah yeah. ha, itu yang masalah kita uh, uh, perlu tangani terhadap murid-murid yang mempunyai kritik diri tinggi hmm. ini tapi juga Azrul, melihat kepada ya. tahap rendah sederhana dan tinggi ini, ya. apakah kebiasaannya yang akan dilakukan oleh guru bimbingan kejayaan dan kaunseling? okey so soalan ini kita akan bincangkan dalam sesi seterusnya oh. uh, cumanya kita boleh kata kita boleh kelompokkan mereka untuk intervensi-intervensi yang paling sesuai dengan mengikut kategori mereka. aa lah. mm -mm. uh, itu mm -mm. yang sangat penting dan uh, saya ingin uh, tambah sikit boleh silakan. Uh, uh, okey so uh, kenapa setiap sekolah diwajibkan untuk uh, menjalankan uh, inventory trait personality ini. Mm -hmm. kerana uh, daripada inventory trait personality ini kita memang boleh kategorikan pelajar mengikut uh, mereka punya Kelas, uh, ya? uh, apa bakat, dan bakat. Mm -hmm. ya betul bakat mm -hmm. bakat kebolehan kelebihan yeah, yeah. yang mana data-data yang kita ada ini sebenarnya mm -hmm. boleh digunakan oleh sama ada murid itu mm -hmm. ataupun gurunya Ataupun ibu bapanya, ya. ataupun kawan-kawannya. Betul. Betul, ha, betul. Dalam kita merangka tindakan-tindakan uh, seharian. Ha, so, apabila pelajar ini dia faham tentang diri dia, dan dia boleh merancang mengikut apa yang sesuai dengan diri dia, ya, ya. dan menyebabkan yang berlaku ialah dia akan mengurangkan rasa tekanan kepada diri betul, dia, betul. dan dia boleh menjalani kehidupan yang lebih tenang. Hmm. Ha, itu yang sangat penting. Ha, itu yang membezakan kritik diri dengan... Uh, konstrak-konstrak uh, lain dalam yeah. ITP mm -hmm. kerana kritik diri ni kalau kita tengok dia lebih kalau kita tengok dia macam eh kenapa nampak negatif? Yeah. kalau yang lain tu kalau dapat markah tinggi ah oh, bagus yeah. so kita kena garapkan uh, kelebihan pelajar-pelajar yang mempunyai uh, personality bagus ini yeah. tapi bila kita bincang kepada kritik diri kenapa dibincangkan kepada yang negatif? Yeah. Uh, yeah. sebenarnya bukan kita nak tonjolkan yang negatif itu ya. tetapi kita nak baiki yang negatif itu supaya menjadi positif. Ia, ya, dan dia tidak memberi kesan yang negatif kepada murid itu oh, sendiri. Okey, menarik, sangat menarik. Persepsi ibu bapa kadang-kadang terhadap guru bimbingan dan kaunseling itu yang nak kita ubah sebenarnya. Dan murid-murid yang melalui inventory uh, trek diri ini sebenarnya adalah untuk melihat kebolehan, kemampuan anda untuk pergi lebih jauh. Kita berehat sekejap. Yang ke mana? Kembali lagi Selepas ini ternyata Didik TV KPM buat apa? Macam happy ni hari ni Syami, Masih lah happy Terima kasih Syami Suruh aku jumpa Jawa Gasling masa tu Haa, ah, patut Sekarang right. ni aku dah nampak dah Halu tuju masa harapan aku Oh, patut aku tu buat apa tu? Haa, ah, ni inilah my SPM Vision Board Haa, oh. ah, Cikgu Asrul ajar aku Untuk apa ni? Haa, ah, SPM Vision Board ni Dia ngajar aku untuk makan yang lepas Aku akan naikkan sikit demi sedikit oh. Sampai aku capai target yang aku nak Uy macam best. Okay, Memang still the best. Aja, aku aja aku aje. Ha boleh boleh. Ha, Ni ada satu untuk kau. Okey. Uy baik. Jom kita buat selama. Okey. Wah, kalau kita lihat dari lakonan itu tadi, eh uh, sudah mula berlaku perubahan pada yeah, diri betul. murid berkenaan dan itu juga menyebabkan satu kesan yang yang cukup positif. Rakan-rakan lain juga turut dapat merasai vibe itu ya. Yeah. Suasana itu dah mula timbul keyakinan Uh, yang kita dapat lihat ditonjolkan melalui lakonan dua watak itu tadi. Jadi, cikgu asal apakah ya. lagi yang perlu kita dalami dalam inventory trait personality kritik diri ini? Ya, tambah. Kalau kita tengok tadi kan, so kita boleh simpulkan seolah-olah yang video pertama tadi, murid itu sebenarnya dia tak faham diri dia. Dia tak Betul. kenal personality dia. Menyebabkan dia rasa kekurangan. Ya, ya. Ha, tetapi apabila dia dapat bantuan daripada guru kaunseling, dia mula faham dengan personaliti dia dan dia mula tahu apa yang sepatutnya dia buat Tapi, sebenarnya. Tapi bantuan yang diberikan kepada murid berkenaan tadi, ya. apakah antara komponen-komponen uh, ata ataupun uh, yang uh, analisis yang dilakukan untuk membantu murid berkenaan tadi keluar daripada zon uh, kritik diri yang sangat tinggi tadi? Okey, baik. Jadi sebenarnya bila kita buat inventory trait personality ni, a uh, construct, construct dia adalah berkaitan antara satu sama hmm. lain. Jadi kita akan matchkan kontrak-kontrak itu dan kita mula melakukan SWOT terhadap pelajar itu. Okay. Di mana kekuatannya, di mana kelemahannya, hmm. di mana opportunity-opportunity opportunity hmm. yang dia ada kan. So daripada situ barulah kita garapkan langkah-langkah yang boleh diambil. Hmm. Biasanya menggunakan uh, soalan lisan ataupun uh, berbincang secara fizikal dan sebagainya. Ah, uh, kita menggunakan pertamanya menggunakan ke markah eh uh, trap hmm, personality yeah. dan juga dengan uh, daripada uh, sembang sembang lah. ah, berbuah ha berbuah-buahlah bertanya maksud. Okey, teruskan. Okey, baik. Okay, <coughs> Seterusnya kita nak tengok yeah. bagaimana inventory trap personality ini boleh membantu guru, murid dan juga uh, ibu bapa, ibu bapa. Yeah. dalam uh, membangunkan uh, personality setiap individu. Okay. Baik, kita mulakan dengan guru. Yeah. Bagaimana inventory trait personality kritik diri ini boleh membantu guru? Yang pertama saya fokuskan kepada guru kaunseling. Okay. macam saya cakap tadi, guru kaunseling dia akan menyediakan satu profil murid berkeperluan tinggi untuk sesi kaunseling. Maknanya untuk buat intervensi. Yeah. Maknanya pelajar-pelajar um, ataupun murid-murid yang dalam kategori kritik diri tinggi ni, kita akan listkan dalam satu kumpulan mm -hmm. dan kita akan buat sesi khas. Sama ada sesi kaunseling individu yeah. ataupun sesi kelompok untuk kita buat intervensi khas supaya keyakinan diri datang kepada mereka. Mm -hmm. Okey, yang keduanya adalah dengan data yang kita perolehi tersebut kita berikan kepada guru kelas atau guru mata pelajaran. Ha, ini sangat penting hmm. kerana di dalam kelas banyak kelompok pelajar, macam-macam perangai pelajar yeah. betul. Jadi guru dia kena faham kelompok-kelompok pelajar ini supaya apa yang mereka nak sampaikan adalah match dengan pastinya uh, murid, murid itu murid, supaya betul, murid betul, akan betul. rasa lebih selesa. Okey, set, seterusnya uh, guru akademik macam saya kata tadi, dia bila dia dapat data ni, dia dapat menyediakan tugasan yang bersesuaian dengan persiliti murid betul. yang betul. ada dalam kelas dia. Dan yang keduanya, guru akademik juga dia boleh selalu memberi galakan dan, dan doronganlah. Uh -huh. Kerana kritik diri tinggi ni dia selalu uh, rendah diri. Yeah, so yeah. kena yeah. selalu ditegur, di dimanjai dimanjai lah, manjai kan manjailah. Ha -ha. ya. Okey, seterusnya kita tengok kepada uh, kritik diri untuk murid pula. Ya. Apa yang membantu murid? Yang pertama, murid dapat mengenal dan memahami tahap kritik diri dia. Hmm. sama ada dia kritik diri tinggi ke, sederhana ke, rendah ke. Ya. Okey, yang keduanya, sekiranya ada keperluan, maka mereka boleh untuk ke bilik kaunseling, hmm. dapatkan sesi kaunseling bersama dengan guru kaunseling guru -guru mereka. Guru bertauliah. Ha? Ah ya, hmm. supaya guru kaunseling dapat membawa murid itu untuk bergerak mengikut personaliti yang bersesuaian dengan hmm. diri dia. Okey. Yang ketiga, apabila dia kenal diri dia Maka baru dia boleh letakkan matlamat diri Untuk membina alternatif-alternatif yang sesuai yeah. Yang mana akhirnya Alternatif-alternatif tersebut Akan dijalankan oleh pelajar tersebut Sehingga tercapai matlamat yang nak dicapai okay. Seterusnya kita tengok ibu bapa Untuk ibu bapa apa pula? Yang pertama ibu bapa Kalau boleh elakkan mendidik anak dengan cara authoritarian Apa maksudnya? Uh, Autoritarian maksudnya Awak kena ikut apa yang ayah cakap. Yeah. Kalau tak sama dengan ayah cakap, jangan buat. Ha, jadi anak tu akan ikut, dia tak tahu. Yeah. Okay, yang kedua, elakkan banding dengan orang lain. Ha, ini yang biasa berlaku. Yeah, yeah. Ha, banding dengan adik-beradik, banding dengan uh, saudara mara. Ha, Ini jangan. Sebab ini dia perlu akan, dielak sebenarnya. Ha, betul, yeah. dia akan merendahkan motivasi anak yeah. sebenarnya. Okay. Mm -hmm. Yang ketiga, ibu bapa dia kena sentiasa berkomunikasi dan memberi Berdengar. galakan kepada anak-anak. Uh, mm -hmm supaya mereka sentiasa rasa disokong. Ya ya. Okey, yang terakhirnya memberi penghargaan diri reward. reward. Walaupun ya hanya sedikit, ya. walaupun dengan hanya tahniah. Ya. itu sebenarnya memberi impak yang besar kepada anak-anak yang mempunyai kritik diri tinggi ni sebenarnya. Hmm. Ha. bawa keluar makan ke, bersiar-siar ya, ke. Itu juga antara reward-reward. Walaupun kecil tetapi sebenarnya seperti cikgu Aswar kata tadi, ianya memberi impak yang begitu besar kepada emosi. Seseorang macam lah kadang-kadang kan. Saya ni kadang-kadanglah kadang -kadang dalam bidang kerja kita kan mm -hmm. bila ada orang cakap oh bagus alhamdulillah bukan kita nakkan sangat pujian tu tetapi okay. sebenarnya ia membantu emosi kita untuk terus uh, memperbaiki jika ada uh, kesilapan, memperbaiki jika ada kelemahan. Itu antara uh, betul kan cikgu? Ya, eh? ya yeah, yeah, kan? betul. Mm hmm. Yeah. Okey. <coughs> kita ada beberapa lagi cikgu ni yang kita nak nak, uh, nak yeah, dalami silakan cikgu. Ah uh, so okey uh kita kena tengok macam mana cara untuk kita menggilap uh, individu kritik diri tinggi ini. Yeah. Okey, yang pertama kita perlu tetapkan matlamat yang boleh dicapai. Hmm. Maknanya matlamat yang ditetapkan tu yang boleh dicapai oleh pelajar tu. Jangan bagi yang tinggi-tinggi, jangan bagi yang tinggi-tinggi supaya Okey. Okay, yang keduanya, kita kena gantikan kritik diri kepada pembetulan. Kalau ada yang salah, kita cari mana salah, kita betulkan. Yeah. Ya. seterusnya kita gantikan kritik ini kepada ganjaran. Ha, jangan kita salahkan diri tapi kita kata, tak apa, lepas ini kita buat lagi, insyaAllah kita akan dapat yang lebih bagus. Okay. Yang seterusnya, belajar memaafkan diri. So, individu kritik diri tinggi dia kena belajar untuk memaafkan diri dia supaya impak tu tidak berlaku terlalu Maksudnya besar. dia kena bercakap dengan diri dia sendiri. Ya, sabar-sabar, kita boleh buat lagi oh. contohnya. Selalu juga saya buat begitu-begitu. Seterusnya berada dalam kelompok positif Sentiasa berada dalam kelompok positif Dan sentiasa merujuk kepada pakar yang, yang sangat pentingnya Kita kena percaya Tuhan itu maha adil Apa yang berlaku sebenarnya adalah terbaik untuk kita pada waktu itu Itu ya. yang sangat penting okay. Maknanya Jago dalam uh, selama satu jam ini Kita berbincang Baik. adalah tumpuan kita Pada murid-murid yang mempunyai uh, kritik diri tahap tinggi ya, Itu betul. tumpuan yang, ya, yang paling betul. utama Dan murid-murid uh, uh, jika anda mempunyai Uh, kita katakan uh, simptom-simptom yang diperkatakan oleh cikgu Hasrul tadi boleh rujuk pada ibu bapa terlebih dulu mungkin boleh beritahu ibu bapa yeah, dan ibu bapa mungkin boleh lebih membantu uh, membantu untuk mendapatkan perkhidmatan guru bimbingan dan kerja ini, ini ini sebenarnya bukan masalah sebenarnya yeah, ini adalah yeah, untuk membantu anak-anak kita untuk pergi lebih jauh untuk melihat kebolehan dan apakah laluan-laluan uh, yang betul yeah. untuk mereka tempuh bagi menghadapi satu masa depan yang lebih mencabar sebenarnya yeah, dan yeah, betul kadang-kadang kita pun nak tahu apakah kerja yang sesuai dan sebagainya okey sekejap saja dengan kita cikgu ya sekejap betul sekejap macam saja macam tak cukup <laughs> kita nak bincang tentang <laughs> trap personaliti kritik diri okey ya. mungkin di lain masa kita akan banyak lagi membincangkan tentang uh, trap personaliti ini, bukan saja tentang kritik diri malah banyak lagi kan elemen-elemen lain yang perlu kita dalami dan fahami khususnya murid-murid jangan malu ya uh, jangan berasa rendah diri cepat-cepat kalau murid-murid di sekolah cikgu waso cepat-cepat jumpa juga Asrul beritahu masalah yang dihadapi bukan apa untuk kita dapat balik keyakinan kita untuk kita dapat balik uh, kecer. Dasar kita, disiplin, apakah kerja yang sesuai dan bagaimana kita nak hadapi situasi-situasi yang agak mencekakan menyukarkan. Encik Rasul, terima kasih banyak Encik Rasul. Ya, sama-sama. Ya. Sekejap saja saya ha, rasa. InsyaAllah, boleh jumpa lagi selepas ini untuk boleh, perbincangan ya. seterusnya. Alhamdulillah, terima kasih banyak. Semoga bermanfaat untuk ibu bapa dan murid. Encik Rasul terima kasih banyak ya. Tabah Syazwan Osman mengundur diri. Uh, Didik TV KPM akan terus menemani anda memberikan banyak lagi maklumat-maklumat uh, dan uh, informasi-informasi yang berguna untuk ibu bapa dan juga murid-murid sampai di sini sahaja jumpa dan jumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh